Lelaki, apabila kita mati, kepadanya kita akan berbicara. Rasulullah SAW bersabda, "Sesungguhnya Allah mengutus Nabi Muhammad sebagai utusan kepada umat manusia." ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد نوة الاعتكاف في هذا المسجد سنة لله تعالى رضينا بالله ربك مسمار الله تهن كمين. Wabil Islam islami dina kami semua redha Islam cara hidup kami wa bi muhammadin nabiyyan wa rasulah dan kami semua redha bahawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam seorang nabi dan rasul pengurusi majlis, tuan imam pengurusi masjid serta jawatan kuasa Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian. Syukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dapat hidup lagi dalam dunia yang singkat. Tuan-tuan berdiri di depan laut pantai. Tuan-tuan ambil sebutir pasir itulah dunia Baki seluruh pasir dalam lautan itulah akhirat Sebab tu Tuhan bersumpah Innal insana lafi khusrin Sesungguhnya manusia itu Tenggelam di dalam kerugian Lafi ni Tuhan bagi manusia ni tiap-tiap manusia tenggelam di dalam kerugian 24 jam rugi. Illa illa kecuali illal ladzina amanu wa amilus Kalau dia beriman maka berhargalah sebutir pasir tersebut. Hak sebiji tu bahagia. yang sebiji itulah Pasir yang sebiji itu Yang itulah penentu Kepada berharganya seluruh pasir lain Dengan syarat amanu Beriman Wa'amilus salihat Banyak buat benda baik Dan berpesan-pesan dengan kebenaran dan berpesan dengan kesabaran. Uh, usia alam ni lama sudah lama ya, kita duk ni lah Cameron ke Semenanjung ni ke Asia Tenggara ni Amerika Syarikat benua Afrika ni ni baru bumi alam ni lama dah alam ini sudah lama bukan nak suruh tengok muka saya saya, saya tak nampak muka tuan-tuan Alam ini sudah lama Allah subhanahu ta'ala Tuan-tuan, satu ketika dulu Sebelum wujud makhluk Dalam ilmu tawhid Kullu ma siwallahi makhlukun Semua yang selain Allah, makhluk tiang lampu arash Nabi Muhammad syurga bidadari bintang masa minggu hari sedih benci yang tu semua makhluk selain Allah semua makhluk dulu Allah dengan siapa Sebelum diciptakan dengan makhluk Allah itu dengan zatnya Tak ada Tak ada yang lain Ni nak ajak tuan-tuan ni Pagi ni ni Ajak tuan-tuan Kita pi balik zaman tu Sampai ke Sampai masuk syurga Tapi ringkas je lah ha, Kalau terperinci panjang sikit Ringkas Kemudian Allah cipta apa? Ada hadis. Antara makhluk pertama, tuan-tuan nak tahu lima makhluk terawal yang diciptakan oleh Allah antaranya nama dia Arash. Sak mana Arash tu ustaz? Namanya Arash. Saya cerita Arash 5 minit Satu butir pasir Satu butir pasir Sekarang ni bumi kita Bumi kita Di angkasa ni terapung Bumi terapung ni Bukan kata duduk tangan mana Dia terapung Tuan-tuan nak tahu banyak mana yang macam bumi ni Jawapan dia Yang ni dalam ilmu Astronomi Bukan poket saya Tuan-tuan nak tahu banyak mana makhluk yang macam bumi ni Jawapan dia ialah sebanyak mana pasir di tujuh lautan. Macam bumi ni, hak terapung. Yang tu baru langit satu. Tebal langit pertama 500 ton perjalanan. Ini hadis. Tuan, tuan jangan risau. saya dalam hadis saya saya bukan Wahabi tapi saya syak saya ni sikit. Saya tegas Sebab manhaj ulama Syria begitu hadis-hadis yang sahih ataupun yang dijadikan hujah sahaja. Langit pertama 500 tahun perjalanan. Ni benda baru ni, banyak ni saya sebut ni. Jarak daripada langit pertama nak pergi ke langit kedua 500 tahun perjalanan. Sama mana alam ni? Sampai ke, ke langit yang ketujuh semua sekali lebih kurang 7000 tahun perjalanan semua sekali 7000 ton perjalanan yang merangkumi tujuh lapis langit ni tuan-tuan Allahu akbar kalau bumi ni pun dah besar pasir manusia takabur lagi depan Allah rasa besar lagi pegang jawatan Rasa besar lagi gaji RM30,000 Kecil Nak tunjuk dengan jari pun tak boleh Kecil tu La ilaha illallah Maha agung Allah subhanahu wa ta'ala Tujuh langit itu tuan -tuan, Tujuh langit itu Kata Rasulullah Letakkan di tepi kursi Ayat yang tuan-tuan baca wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Kursi ni makhluk. Dia duduk di atas arasy. Kursi ialah makhluk dia duduk di atas arasy. Macam mana bentuk dia? Wallahu a'lam. Betul macam mana ustaz? Tak payah macam mana. Di mahsyar nanti semua tuan-tuan tengok. jayakah tak percaya kah liberal kah islam betul kah ada parti kah tak ada parti kah kafir kah tengok subhanallah akan tengok di mahsyar nanti dengan mata kepala kita semua seperti mana tuan-tuan dalam masjid pada pagi ni melihat saya ini tuan, tuan boleh pegang ni ah ha, di mahsyar nanti macam ni boleh pegang ni boleh pegang ini nak cerita gambaran suasana. Nabi kata, ambil langit yang 7,000 ton perjalanan tadi, letak tepi kursi. Belum aras lagi, letak tepi kursi. Sebab kursi duduk atas aras, aras lagi besar lah. Aras terlampau besar, kursi duduk atas kecil je. Ambil langit, letak tepi kursi, kata Rasulullah, seperti sekeping besi. Sekeping besi, Tuan-tuan buang di padang pasir yang luas Sekeping besi itu Langit Padang pasir yang luas itu Kursi Tuan-tuan agak-agak Mahsyar ni orang bising ke orang diam Di padang mahsyar Jawapan dia orang diam Walaupun ramai Sebab apa? Sebab benda ni lah Tengok syurga Sorry Tengok neraka depan mata Tengok arash, Ar tengok kursi, tengok malaikat Tengok fir'aun Semua kau ustaz Semua yang tuan-tuan bayang duk, duk, Pernah terbayang dengar cerita Fir'aun, Namrud, Nabi Sulaiman Semua di mahsyar Tuyul ustaz Tuyul pula dah Bukan tuyul tuan-tuan Daripada anak pertama Iblis sampai anak terakhir iblis. Iblis dia satu jantina aje. Iblis pula ah ha, tu tak be. Eh? Cerita ni. Iblis dia satu jantina aje. Selepas dia dikeluarkan daripada syurga, dia yang beranak pinak sendiri. Itulah syaitan. Sekali dia lahir tak mati sampai tiup sangkakala pertama. Sebab tu iblis ketika mana Allah halau dia daripada syurga, dia minta dengan Allah satu permintaan dia nak hidup. Selama lamakah? Tidak. Ila yaumi yub'athun. Ya Allah, hidupkan aku sampai kiamat. Sebab iblis tahu ketika kiamat semua makhluk termasuk para malaikat mati. Banyak dah tuan-tuan. Cerita ni. Allahu Akbar. Semua ni kita nak tengok. Satu hari nanti semua ni kita akan tengok. Langit yang begitu luas tadi yang tak boleh nak gambar dengan akal kita. Tak boleh nak tuan-tuan tak boleh nak bayang dah luas langit tadi. Letak tepi kursi, langit itu seperti sekeping besi, kursi itu seperti padang pasir yang luas. Jallat azamatu rabbi La ilaha illallah Maha besar dan maha berkuasa Allah Bukan besar dari segi hajam ha. Kuasa Nabi kata Ambil kursi Letak atas arash Kursi itu sekeping besi dan arash itu seperti padang pasir yang luas. Antara makhluk Allah yang paling besar saiz dia namanya arshun iaitu arash. Ini, ini jawapan ni. Antara makhluk Allah yang paling besar saiznya ialah arash. Jumlah malaikat yang tanggung aras 8 orang saja 8 orang saja Satu orang malaikat yang tanggung Hadis sahih Satu orang malaikat yang tanggung Ni saya cerita trailer-trailer ini pagi ini ni ha, Sikit-sikit sikit-sikit lah -sikit, sikit -sikit, ya. Muqaddimah, muqaddimah, muqaddimah ya. Bagi tuan-tuan cari Banyak benda rupanya Ui banyak tak dengar lagi Memang pun Duk puasa main masjid tiap hari duk kata macam alim dah. <laughs> Dak lagi. Satu orang malaikat antaranya yang tanggung arash malaikat Israfil. Ketua malaikat Jibril. Tetapi lebih besar daripada Jibril dari segi saiznya salah seorangnya nama Israfil. Jarak daripada telinga Israfil untuk menuju ke bahu beliau 70 tahun perjalanan. Dia salah seorang yang menanggung arash Allah. Bukan menanggung Allah tau, jangan silap. Macam-macam hari ini macam-macam ni. Kan? Tak <tip> lupa potong. Bahaya. Menanggung arash. Dia kita dengar Kekuasaan Allah menimbulkan keinsafan dan meningkatkan iman kita untuk lebih tunduk dan patuh kepada Allah. Bukan seronok dengar macam tu tidak. Yang tu antara makhluk terawal top 5. Yang paling awal antara terawal lima yang pertama saya sebut. Antara yang lagi saya sebut dua aja. Satu Arash tadi cerita dah Arash nombor 2 nama dia Qalam. Bentuk macam mana tak tahu. Tapi waktu peristiwa Mi'raj, Isra' Mi'raj, Nabi naik sampai ke satu langit, Nabi mendengar kalam sedang menulis. Kalam ni maksudnya pen. Tapi macam ni kah? Tak tahu. Saya pun tak tahu. Wallahu alam. Tapi Nabi sebut itu antara makhluk yang pertama. Allah cipta kalam, kemudian Allah Ta'ala kata, uktub. Wahai kalam, tulis. Mada aktub? Qalam tanya Allah, apa yang aku tulis? Muatlah sebut, tulis semua yang berlaku di dalam alam ini. Bagi ini siapa yang hadir, baju apa tuan-tuan pakai, jam jenama apa saya pakai, berapa orang muslimat yang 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 hadir di belakang? Qalam sedang menulis. Apa yang sedang tuan-tuan sebut? Berapa berapa kita bangun tadi? Dah Dahsyat qalam ni. Start daripada situ dia tulis Berapa berat aras Berapa banyak malaikat yang hidup di langit pertama Berapa banyak malaikat yang hidup di langit kedua Berapa banyak manusia tahun 1983 Subhanallah Kemudian baru main makhluk-makhluk lain tuan -tuan. Baru main makhluk Baru Allah buat syurga-syurga Siap dah tuan-tuan nah. Syurga ni macam rumah yang telah disiapkan Siap dapat CCC lah Contoh Tinggal nak ambil kunci je Tiap-tiap umat Nabi Muhammad Ada syurga beliau Sama ada dia layak ataupun tidak saja. Lepas tu kalau dia masuk neraka Syurga tu akan diwarisi oleh Muslim yang lain Maka dapat dua syurga Satu Muslim Dua kedudukan Tuan-tuan baru main syurga Baru main neraka Kemudian Allah Ta'ala cipta bidadari dah ada dalam syurga ada gulam ada malaikat ada iblis manusia belum dah ada bumi ada langit ada pokok manusia belum ni nak bagi tahu ni saya nak bawa tuan-tuan bumi ini sudah bukan bumi alam ni sudah lama usianya yang orang, -orang dok kata dekat kiamat dekat dengan kiamat tu betul ke ustaz? Hari tu lepas kata Percaya pula tu hantar mesej tanya betul ke ustaz 2012 ni depa. Ai hang Quran hang filem ke? Mana boleh tanya soalan tu tak boleh tanya kok soalan tu kena jawab tu dah bila orang putih sebut kata kiamat 2012. Nabi beritahu dah, aku tak tahu, Jibril tak tahu. Tarikh kiamat, aku tak tahu, Jibril tak tahu. Siapa yang lebih mulia daripada Muhammad dan Jibril? Alayhi masalatu wassalam. <tuk> tak ada. Yang tu dalam tauhid kena, kena, tu kena, kena ada kitab, kita akidah satu kat masjid ni. Tuan-tuan jangan jangan baca hadis lima enam ustaz. Ustaz ni hadis 40, ustaz ni hadis ni. Fekah tauhid kena ada. Fekah tauhid mesti ada. Ulang dua banyak kali tak apa. Fekah dua tiga kali sebulan tauhid. Dua tiga kali sebulan. Saya tengok jadual lambok. Uh, Kena seimbang Kemudian tuan-tuan sekalian Habis semua makhluk Dengan jin Dengan syurga ada Naka ada arash ada kursi ada Mahsyar Mahsyar belum Sampai pagi ni Mahsyar belum Diciptakan oleh Allah Mahsyar bila pula ustaz Mahsyar selepas ditiup sangkakala pertama Yawma tubaddalul ardu al-ardi was wa al-wahid al-qahar. Pas malaikat Israfil tiup sangkakala yang pertama tak ada makhluk bernafas di atas alam ini. Malaikat sekali ustaz, seluruh malaikat. Tak pernah dengar pun malaikat, eh, tak pernah dengar pun ustaz, malam pagi ni dengar ni. Subhanallah. Tuan-tuan, tidak ada makhluk yang bernafas Lepas tiup sengkala pertama Waktu tu Allah siapkan mahsyar Mahsyar tak ada lagi Syurga ada, -ada. sekarang ni Pagi ni syurga sudah ada Pagi ini neraka sudah ada Asbun wa ni'mal wakil Tuan-tuan Last kali Inni ja'ilun fil ardi khalifah Wa idh qala rabbuka lil malaikati Inni ja'ilun fil ardi khalifah Last kali Allah Ta'ala baru orang Allah sebut wahai para malaikat aku nak ciptakan seorang khalifah Allah namakan khalifah pemimpin kepada semua makhluk lain termasuk para malaikat sebab itu manusia bila dia mulia bila dia mulia dan soleh dia lebih mulia daripada malaikat yang awam manusia yang awam apabila dia soleh dia bertakwa dia lebih mulia daripada malaikat yang awam yang biasa ni begitulah juga manusia yang istimewa yang khusus seperti para rasul ketika mereka rasul mereka lebih tinggi daripada para malaikat sebab inni ja'ilun fil ardi khalifah Itu malaikat kata tak ya cerita lah tu panjang Kemudian keluarlah manusia pertama Nabi Adam. Bukit ada ada burung ada ada Adam semua ada Saya nak bagi tahu kita ni lewat. Manusia ini di belakang dah. Dah, dah semua dah baru main manusia pertama. Allah oh, taklah muliakan manusia. Subhanallah. Usjudu li Adam. Makhluk Allah antara yang termulia malaikat. Paling mulia. Allah arahkan malaikat usjudu li Adam. Dalam alam ni tuan-tuan, jawapan eh? Dalam alam ni antara makhluk yang paling ramai malaikat. Berapa ramai ustaz? Saya bagi satu je clue. Kaabah para malaikat di atas nama dia Baitul Ma'mur, Kaabah para malaikat. Satu hari, setiap hari bukan satu hari, setiap hari Baitul Ma'mur ni akan ditawaf oleh sebanyak lebih kurang 70 ribu malaikat baru Sejak Baitul Ma'mur itu diciptakan oleh Allah 70 ribu ni bila dia masuk Dia habis tujuh pusingan Dia keluar, dia takkan kembali dah selama-lamanya Ah ha, 70 ribu tuan-tuan kali lah dengan berapa bilion tahun. Sehari 70 ribu, kata Rasulullah, ni peristiwa Mi'raj, Nabi masuk tengok, 70 ribu ni tawaf, malikat baru, habis tawaf tujuh pusingan, sama tujuh pusingan, kedudukan Baitul Ma'mur atas Ka'bah. Bukan duduk atas Ka'bah betul, maksudnya atas langit ketujuh. Baitul Ma'mur duduk di langit ketujuh, kedudukan dia tepat sama dengan Ka'bah. Masuk puluh ribu Pusing tujuh pusingan Keluar tak kembali sampai kiamat puluh ribu kali stone Berapa orang? Ha, Tuan-tuan lah Sejuta ton Bilangan malekat Sangat banyak Kesemua mereka ini Akan berhimpun di mahsyar Dalam satu masa Makhluk hak duduk di bawah tu jadi sikitnya. Apabila dipayungi di atas oleh para malaikat. Malaikat akan duduk di atas tuan-tuan. Yang lain jin. Jin, manusia, syaitan dan iblis. Binatang duduk di bawah. Itu cerita masyar saya saja ambil sikit-sikit lah, Supaya tuan-tuan cari. Maklumat tentang masyar. Kalau pagi ni tuan-tuan masyar 4 jam. Masyar Masyar saja. Allah cipta manusia Keluar manusia pertama Nabi Adam Allah pilih 124 orang Nabi Macam pelik-pelik je Menggunakan maklumat bagi ini ni Pelik tak pelik Tuan-tuan carilah Saya bercakap dalam TV Dalam radio Kan ha, maklumat ni Dia kena betul lah Kena betul maklumat Tak boleh merapu 124 ribu orang Nabi Hadis Hasan A Ramai ni Ustaz Memang lah di mana lagi Nabi itu Ustaz? Saya pun tak tahu. Seratus dua puluh empat ribu orang Nabi daripada nombor satu sampailah ke nombor seratus dua puluh empat ribu. Soalan. Berapa orangkah Nabi yang telah pun dipilih oleh Allah? Jawapan dia semua dalam masjid ini boleh jawab. Seratus dua puluh empat ribu telah pun dipilih dan telah pun meninggal dunia. Maksudnya apa Ustaz? Maksudnya bumi ni tinggal berapa hari? Ha, maka kita tunggu, macam inilah kita tunggu nak bagi sedap hati sikit, tunggu Nabi Rasul yang terakhir boleh Ustaz? Rasul last, Nabi last. Kita tak boleh. Bila Ustaz? Bila apa? Meninggal dah 1400 tahun yang lalu. Nabi yang terakhir, Muhammad Ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah Rasul terakhir. Itulah Nabi yang terakhir. Tak ada dah Nabi, tak ada dah Rasul Pagi ni 1440 Hijriah Lebih kurang 1400 tahun yang lalu Nabi terakhir itu telah pun meninggalkan seluruh umat manusia Alayhi salatu wassalam Makanya tuan-tuan Usia bumi ini tinggal banyak mana? Kata Rasulullah Usia bumi ini surah sampai di penghujungnya dan kalian kata nabi nabi tunjuk kat sahabat kalian sebahagian dari kalian akan menyaksikan kiamat umat nabi mana yang akan melihat kehancuran dan penamat kepada usia alam ini umat nabi Muhammad yang mana satu wallahu alam macam mana kami nak tahu dekat ya rasulullah dengan zaman itu Nabi kata ada tanda-tanda kecil <coughs> ulama bahagikan dan ada tanda-tanda besar. Tanda kecil ada ratusan, tanda besar yang paling masyhur ada sepuluh Apabila tanda besar yang pertama berlaku, tanda kedua menyusul, tanda ketiga menyusul sampai habis lajunya tanda-tanda ini akan berlaku seperti mana lajunya mutiara-mutiara yang jatuh daripada seutas rantai yang terputus. Semua Rasul Allah Ta'ala dah hantar Nabi Muhammad yang terakhir Sampailah zaman kita pagi ini Waktu Nabi hidup 1400 tahun yang lalu Berlaku tak tanda kecil kiamat kita kata tak lagi ikut ustaz. Nabi baru di, diutuskan. Jawapannya kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu itulah tanda antara tanda kecil kiamat. Kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tu salah satu tanda kecil kiamat. Maksudnya tanda kecil kiamat yang banyak ni berlaku sejak sejak Nabi hidup bukan wafat sejak Nabi hidup. Lahir Nabi tu. Lahir Nabi tu. Banyak dah lah ustaz. Ya banyak dah. Kemudian waktu Nabi hidup tu berlaku lagi. Berlaku lagi. Waktu Nabi hidup tu berlaku binatang bercakap Nabi sebut. Kalamus sabu' Binatang bercakap zaman Nabi. Serigala, serigala tu bercakap. Dob yang bercakap. Tanda kecil kiamat. Tanda kecil kiamat bulan terbelah dua. Bulan mana ustaz? Bulan betul. Yang duk percaya malam-malam kepada bumi itu, bulan tu. Bulan itu terbelah dua. Turun di Mekah, duk sebelah duk di atas satu bukit, sebelah lagi duk di satu bukit. Hak mana yang nak pi umrah ke haji ke apa ke tanya mutawif tu. Bukit mana yang bulan bulan tu duduk waktu terbelah pada zaman Rasulullah tu? Ha. No? kalau mutawif tu kata tak tahu, tanya mutawif lain. Tak yah pi dah dengan sedekat tu. Contohlah melawak ni. Sat gi travel marah tak kira. Saya geram mutawif mutawif ni banyak mutawif mutawif 3 jam ni. Eh. Pi kursus 3 jam jadi mutawif. Pi kursus 2 hari jadi mutawif. Pi kursus seminggu jadi mutawif. Tanya bukit. Tanya Abu Qubais, bukit Abu Qubais tak tahu. Bukit Qaiqan lagi. Itu nama bukit yang yang bulan tu duduk tu dia duduk bulan bulan terbelah daripada atas tu dia datang turun bawah duduk di atas dua bukit kemudian dia naik balik dia bercantum balik zaman rasulullah terjadi yang tu tanda kiamat subhanallah kemudian sampai nabi wafat banyak lagi berlaku tanda-tanda lain kewafatan rasulullah itu satu daripada tanda kecil kiamat Hari ni ustaz 2019 maka 2019 manusia seperti saya umat Nabi Muhammad dan tuan-tuan semua umat Nabi Muhammad Islam kata Islam semua umat Nabi Muhammad tahu ataupun tidak sedar ataupun tidak kita kita hanya bakal menyaksikan tanda-tanda kecil yang yang paling kanan Tanda-tanda kecil kiamat yang paling kanan Maksudnya yang paling kanan ni yang paling dekat dengan Tanda besar yang pertama iaitulah Dajjal Sekali sekala tuan-tuan dengar lah tajuk Dajjal Nabi sebut dua petanda yang jelas Kalau nak tahu zaman itu adalah zaman yang dekat dengan Dajjal ada Nabi sebut ada dua hadis Kalau tuan-tuan dengar pagi ni dua hadis tu Inilah zaman dia Nabi kata ketika itu Kalian hidup pada satu zaman yang kalian sendiri tak boleh nak beza Sukar untuk beza Di antara kebenaran dan kebatilan Zaman tu Nabi kata Orang yang benar akan dituduh khianat Orang yang khianat akan diangkat Menjadi pemerintah Ini bukan politik Nabi sebut Kena tengoklah secara terperinci hak-hak Nabi Hurai tu. Dekat dengan kemunculan Dajjal. Nabi sebut lagi. Tuan-tuan kan tengok hadis tu. tuan kan lihat. Tengok sekeliling. Macam Nabi tak seketul benda tu. Perkara tu sebut. Yang terakhir untuk pagi ni. Kita kita nak masuk awal Dhul Hijjah. Masuk lagi satu. Kau awal Zulhijjah. Sepuluh hari yang yang Allah bersumpah dalam Quran. Ini sikit ya saya sebut ini untuk untuk amalan kita semua. Nabi sebut Allah sebut dalam Quran wal fajri wa layalin nash wa syaf'i wal wat wal laili idza yasr. Hal fi dhalika qasamul lidhi hijr wal fajr wa layalin 'ashr dan malam-malam yang 10 aku bersumpah maksud ayat ni aku itu Allah bersumpah dengan malam-malam yang 10 kata al-Imam Ibn Katsir al-Imam Zubair al-Imam Mujahid Imam Ibn Hajar depa sebut 10 malam yang Allah sumpah itu adalah 10 hari pertama daripada bulan Zulhijjah kalau tuan-tuan tanya umat Nabi Muhammad ni daripada Muharram sampai Dhul Hijjah Selain daripada Ramadan Selain daripada 10 Muharram Selain daripada hari-hari yang hebat ni Antara hari-hari yang hebat Yang diberikan oleh Allah hadiah kepada umat Nabi Muhammad adalah 10 Pertama Dhul Hijjah Daripada 1 sehingga 10 banyak masa-masa yang Allah makbulkan doa. Dan daripada satu sampai sepuluh, Nabi melipat gandakan ke semua jenis ibadah pada sepuluh hari tersebut. Ingat, yang tu je. Nabi melipat gandakan ke semua jenis ibadah pada sepuluh hari pertama, Zul Hijjah. Ni, boleh mula. Sedekah, baca Quran, puasa, bangun malam, solat sunat. Kerana kata Imam Ibn Hajar Sepanjang tahun tidak ada masa yang lebih padat Terhimpun melingkan awal Dhul Hijjah Kerana di dalamnya ada puasa Sunat yang banyak Nabi buat Bacaan yang banyak Qiyam yang banyak Dan di dalamnya juga ada haji Ramadan tak ada haji Hari ini dia ada mengerjakan Mengerjakan haji Maka awal 10 Dhul Hijjah ni adalah tempoh Nabi menggandakan zikir Menggandakan zikir dan sebagainya Ketika Nabi Ibrahim Allah uji dia sampai beruban Tak ada anak Nabi Ibrahim kahwin dengan isteri yang kedua Nama Sarah Dapat anak Hajar isteri pertama tau Yang ni cerita Korban 2 jam Saya sebut 3 minit lah eh, begini Hajar isteri pertama Sayyidatuna Sarah radhiyallahu anha isteri kedua. Sarah ialah wanita kedua tercantik dunia. Siapa pertama, siapa ketiga, hak tu ceramah lain. Ni saya bukan suruh panggil saya, saya tujuh bulan saya tak ambil ceramah tau. Ni saya main berjalan. Ah, ha, lepas suruh ceramah ni, saya tujuh bulan saya tak ambil. Saya, saya sibuk dengan sekolah, saya nak main rehat ni lepas suruh main ceramah kak. Nabi Ibrahim waktu dapat anak pertama, rambut dah beruban tunggu lebih 50 tahun tuan-tuan bayang eh? tuan-tuan bayang dulu waktu tuan-tuan dapat anak nombor satu macam mana tengok dia senyum macam mana pegang dia macam mana lebih 50 tahun tunggu Allah bagi anak pertama anak pertama tu duduk menyusu lagi Allah Ta'ala terus meleh eh, sorry Allah Ta'ala suruh tinggal di satu tempat yang tak ada manusia iaitu di Mekah Mekah ni tuan-tuan, ayam pun tak ada, orang pun tak ada, binatang buah pun tak ada. Bukan minum tambah pun tak ada. Allah sebut dalam Quran, biwadin ghairi zarin. Mekah satu ketika dulu waktu Nabi Ibrahim, manusia pertama tak kaki di Mekah, Nabi Ismail, manusia pertama sampai Hajar, wanita pertama yang sampai di kota Mekah, setitis air pun tak ada, rumput pun tak ada di kota Mekah. Tiba-tiba sampai di kota Mekah, Allah Ta'ala kata tinggal. Subhanallah. Ujian para nabi. Sang tuan-tuan tengok cerita hijrah. Dua jam. Allah Ta'ala kata tinggal. Taat Nabi Ibrahim dengan Allah. Kekasih beliau. Dia tinggalkan. Walaupun ikut akal. Mati anak dan isteri dia. Dalam masa seminggu. Mati. Mesti mati. Tetapi kecintaan dan ketaatan kepada Allah menjangkaui perasaan peribadi seorang ayah dan suami. Tuan, tuan ayah, ayah kita nak sulung orang lain jentik macam tu. Tuan, -tuan buat apa kat orang tu? Dia jentik dia nak kita macam tu. Tuan, tuan buat apa kat dia? Subhanallah. Ibrahim alaihissalam dia tinggal. Tentu ingat dia tentu ingat dia seronok dia tinggal. Bila jauh daripada anak isteri dia baru dia angkat tangan rabbana. Ni doa. Inni askantu min zurriyati biwadin ghairi dhi zara'in Para Rasul ni bila dia minta last macam ni tangan dia Para Rasul Kita minta Allah Ta'ala tangan atas, atas paha Punya belagak, pak menakan pun. Ni tak tangan, minta Tengok, ticak, tengok Subhanallah Beradab Rasul, Rasul doa yang tak ditolak Macam ni tangan Rabbana ini askan tu min zurriyati biwadin ghairi zi Ya Allah Aku taat kepada kamu Anak dan isteri aku, aku tinggal di satu tempat Manusia pun tak ada Rumput pun tak ada Ya Allah Rabbana liyuqimu salah Ya Allah Jadikan mereka yang yang mengerjakan solat Tuan-tuan tu tajuk semayang tuan, tuan Buat ceramah tajuk solat Sebab siapa Nabi Ibrahim tak minta kedai runcit Pasipa Nabi Ibrahim tak minta pempes dan susu. Pasipa Nabi Ibrahim tak minta makanan sekeping roti sehari. Nabi Ibrahim kata Rabbana liyuqimus salah. Semayang cukup ya Allah. Mereka semayang terjaminlah setiap saat kehidupan mereka. Walhamdulillahirabbil alamin. Sekadar itu dulu insya-Allah untuk pagi ini yang baik daripada Allah Subhanahu taala yang lemah dan kuat daripada di saya sendiri. Aqulu qali hadza astaghfirullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.